Baik, kita mulakan hari ini hadis ke-31, muka surat 167. Sekejap ya. Minta seorang baca, silakan. Buka mic ya, siapa nak baca? Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala marra an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi amra'atin tabki 'inda qabrin faqala ittaqillaha wasbiri faqalat ilaika anni fa innaka lam tusab bi musibati wa lam ta'rifhu faqila laha innahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fa'atat innamas sabru inda sadmatil ula muttafaqun alaih. Fa'atat baban nabi. Fa'atat baban nabi. Fa'atat baban nabi sallallahu alaihi wasallam falam tajid indahu bawabina faqalat lam a'rifka faqala innamas sabru inda sadmatil ula muttafaqun alaih. Wa fi riwayatil Muslim tabki ala sabiyyin laha. Dari Anas radhiyallahu anhu, ia bercerita suatu ketika Rasulullah SAW berjalan melawati wanita yang tengah menangis di dekat kuburan. Lalu beliau berkata, bertakwalah kamu kepada Allah dan bersabarlah. Wanita itu malah berseru, pergi dan menjauh dah dariku kerana anda tidak mengalami musibah yang telah menimpaku. Wanita itu tidak mengenal siapa beliau. Lalu dikatakan kepadanya, sungguh beliau adalah Nabi SAW. Kemudian wanita itu mendatangi pintu rumah Nabi SAW. Namun dia tidak menjumpai para penjaga pintunya. Lantas dia berkata kepada beliau, aku tidak tahu kalau tadi itu engkau. Maka beliau bersabda, sesungguhnya ketabaran yang mendatangkan pahala adalah pada saat benturan pertama atau awal terjadinya musibah. Muttafaqun alaih. Dalam riwayat Muslim disebutkan wanita itu menangisi anaknya. Pengesahan hadis. Ya, baik. Nanti dulu. Jadi hadis ini berkaitan dengan seorang wanita yang kematian anaknya. Jadi begitu sedih dia menangis di kuburan anaknya. Ketika itu Rasulullah lalu, bukan melawati, lalu. Melewati itu makna lalu. Nabi lalu dan Nabi dekati wanita itu sedang menangis di sisi kubur anaknya. Nabi katakan, ittaqillah wasbiri. Bertakwalah kepada Allah dan bersabarlah. Nabi katakan, perempuan ni kata, engkau tak rasa macam mana aku rasa. Engkau tak rasa, bolehlah cakap macam tu. Bahasa kita kampung macam tu lah. Engkau tak rasa, bolehlah engkau cakap macam tu. Jadi sebenarnya perempuan ni tak kenal siapa yang menegurnya tadi. Lalu dikatakan, ada orang katakan, engkau tahu tak siapa tu Nabi? Tapi Nabi sudah pulang. Dan dia pun datang ke rumahnya, ke rumah Nabi, dan mendatangi atau mengetuk pintunya lah. Yang pelik, Nabi ni tak ada siapa. Dia punya bodyguard dia tak ada. Yang jaga pintu ke, jaga gate ke, contohnya lah, tak ada. Begitu mudah nak jumpa dengan Nabi. Jadi perempuan ni kira minta maaf lah atas
cakap dia tu, sebab dia tak kenal yang Nabi. Lalu dikatakan sabar itu adalah ketika berlakunya terjadi musibah yang mula-mula. Yang mula-mula itulah kalau nak tahu sabar tak sabar. Jadi bukan artinya tidak boleh menangis. Boleh. Nabi pun pernah menangis, pernah menitiskan air mata. Kalau dalam saat sedih tak boleh nak mengalirkan air mata contohnya. Dia tidak ada perasaan. Jadi orang ada perasaan, benda yang boleh menyentuh hati, dia akan menangis. Itu orang punya perasaan. Jadi janganlah sampai melampau-lampau. Seolah-olah nak mengatakan suruh bangun anak tu, suruh balik kembali. Janganlah mati macam tu. Janganlah sampai macam tu. Jadi kenalah takut kepada Allah atau bertakwa kepada Allah, sabar daripada musibah itu, dan redha apa yang sudah berlaku. Itu adalah ketentuan daripada Allah Ta'ala. Jadi kata asing, sambung, ilaika ani, pergi dan menjauhlah dariku. As-sadmatul ula, benturan pertama. Yang dimasukkan adalah pada awal terjadinya musibah, iaitu pada puncaknya. Lagi? Kandungan hadis, ketidaksabaran bertolak belakang dengan ketakwaan. Sabar yang menjadikan pelakunya terpuji adalah sabar pada awal terjadinya musibah. Berbeza dengan yang terjadi setelahnya. Jika musibah berlarut-larut dan lama, maka akan ada hiburan, dan pada saat itulah kesabaran tidak berarti lagi. Sebab ia datang setelah waktu utamanya berlalu. Inilah salah satu syarat sabar yang baik, iaitu menunjukkan keikhlasan dan tidak mengeluhkan takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Di samping juga harus dimunculkan tepat pada waktunya. Jadi hal kesabaran ini dikatakan adalah dikira yang awal atau yang pertama terjadi musibah itu. Sebab ketika itulah bagaimana perasaan kita punya jiwa, hati ketika menghadapi. Kalau dah lama-lama tu dah kurang. Ada orang-orang yang menghiburkan kita, memberi semangat kepada kita. Jadi dia dah kurang. Tak seperti macam mana mula-mula. Memanglah seseorang tu kalau boleh tidak mahu nak menghadapi hal-hal seperti itu, contoh seperti kematian orang yang dikasihi. Tapi tak boleh tidak juga akan terjadi. Maka disitulah kita mahukan besar kesabaran dan menunjukkan keikhlasan, tidak mengeluh kepada takdir Allah. Itu yang dikendaki. Lagi sikap rendah hati. Sikap rendah hati dan kelembutan Nabi SAW kepada orang yang tidak mengerti, iaitu orang awam yang belum mengetahui syariat Islam. Jadi sifat Jadi sifat seorang Nabi tadi, nampak dia punya, Nabi tidak cakap besar. Contohnya macam ni, bila kata engkau bolehlah, bahasa kita bahasa kampung, engkau bolehlah, engkau tak rasa macam aku rasa, macam tu bahasanya kan. Jadi kalau bukan Nabi, dia akan mengatakan begini, engkau tak kenal aku siapa ni ke? Bahasa dia macam tu. Tapi Nabi tak. Nabi dah nasihatkan tadi, Nabi pun jalan. Dah maklum macam tu, Nabi pun jalan. Jadi hanya orang mengatakan kepada dia, engkau tahu tak siapa tadi tu? Tu Nabi, kata dia. Jadi perempuan ni pun tergamang juga, iya ke? Kata dia, Allah, saya rasa bersalah sangat. Macam tu. Jadi
Jangan bersikap sombong. Kau tak kenal aku ke siapa ni? Jangan sombong. Lagi keharusan. Keharusan untuk menegakkan amar ma'ruf nahi munkar. Seseorang tidak diberikan pahala atas suatu musibah sebab musibah bukan aktivitis manusia. Tetapi manusia diberikan pahala kerana kebaikan niatnya serta keteguhan, kesabaran dan keredaan hatinya terhadap ketetapan dan takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana itulah Nabi SAW memerintahkan wanita itu agar bertakwa dan bersabar. Ya, jadi musibah ni sebenarnya ia berpahala. Macam hadis yang Nabi katakan orang mukmin hairan dengan orang mukmin bila diberi nikmat dia bersyukur dapat pahala buat dia. Bila ditimpa musibah dia bersabar dapat pahala buat dia. Jadi ketika nikmat dapat berpahala, ketika musibah dapat pun dia berpahala. Apa sebabnya? Sebabnya inilah kerana dia sabar dan redha hatinya terhadap ketetapan takdir Allah. Itu yang jadikan dia dapat pahala. Tapi kalau dia keluh kesah, artinya dia membatalkan pahala kesabaran itu. Atau dibahasakan begini, dia tak redha. Ya Allah, kenapa lah kau ambil anak aku, tak ambil aku dulu? Aku kan dah tua, ambil aku dulu. Kenapa kau ambil anak aku? Macam ni, bahasa-bahasa macam ni, dia tak menerima takdir Tuhan. Jadi hal macam ni bukan berpahala. Tak dapat pahala pun buat dia. Tak, bahkan bersangka buruk terhadap Allah dan berdosa. Lagi dianjurkan memberikan toleransi kepada orang yang sedang ditimpa musibah dan menerima alasannya. Maka dari itu Rasulullah SAW berjalan meninggalkan wanita itu setelah berucap pernyataan, pergi dan menjauhlah dariku kerana anda tidak mengalami musibah yang telah menimpuku. Jadi dalam hal ini maknanya kita sebagai orang yang tidak ditimpa musibah, kita harus memberikan satu perkara-perkara yang boleh menyenangkan jiwa orang yang tengah menghadapi musibah. Sebab itu Nabi hanya berpesan bertakwalah kepada Allah dan bersabarlah. Dua perkataan ini sebenarnya adalah luas pengertiannya. Tapi perempuan ini suruh Nabi pergi. Nabi pergilah. Katanya kau tak merasa macam mana aku merasai. Lagi, orang yang diperintahkan berbuat baik hendaklah menerima dan mengerjakannya dengan senang hati serta tunduk kepada kebenaran meskipun dia tidak mengenal orang yang menyuruhnya. Hal itu dikarenakan kebenaran tidak dikenal dengan orangnya, melainkan seseorang dikenal dengan kebenaran sikapnya. Dengan demikian, pada hakikatnya wanita itu berada dalam posisi yang patut dicela sebab pada awalnya dia tidak mengindahkan nasihat Rasulullah SAW dengan alasan tidak mengenal beliau. Tetapi setelah mengetahui jati diri Rasulullah SAW, dia langsung bergegas menemui beliau untuk meminta maaf. Hingga beliau pun memberitahukan bahawa kesabarannya saat itu sudah tidak bermanfaat lagi. Jadi dalam hal atau perkara yang sebegini, kita kena mana orang yang tertimpa musibah tadi, hendaklah dia kena sabar dan takwa dan sabar. Maknanya bukan tak sedih, tetap sedih. Walaupun mengalirkan air mata tidak ada salah. Kerana menahan kesedihan itu tak ada salah. Dan ia mungkin berpahala. Tapi kerana sikap
nasihat orang ni dia tidak nak dengar. Ini yang susah. Jadi sebenarnya orang yang memberi nasihat ini, penasihat kebenaran ini, sebenarnya tak ikut rupa. Ya, tak kira rupa. Ya, sama ada kau orang besar ke orang kecil ke. Ya, asal nasihat itu ya adalah sesuatu yang baik untuk dirinya. Ya. Jadi alasan perempuan ini sebab dia tak kenal. Dia tak kenal Rasul. Jadi sampai dia cakap macam tu. Jadi artinya perempuan ini adalah umat Nabi. Tapi dia tak pandang. Tak pandang siapa yang memberi nasihat tadi. Lalu dia sapu dengan bahasa kesat. Pergilah. Ya, kau tak tahu macam mana aku rasa. Macam itulah. Dia ingat orang kebanyakan biasa. Tapi Rasulullah. Tapi apa terjadi? Bila dia datang dengan Rasulullah dan minta maaf, Rasul kata, ya, kesabaranmu tidak bermanfaat lagi. Maknanya, patut kesabaran yang mula-mula itulah yang paling ternilai. Tapi kerana sikap dia macam tu, jadi kesabaran dia tidak ternilai di sisi Allah lagi. Itu ceritanya. Ya. Lagi dianjurkan kepada penguasa atau orang yang diberi kepercayaan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nanti dianjurkan bersabar. Di atas dia. Dianjurkan bersabar? Baca. Dianjurkan. Yang atas tu. Dianjurkan kepada penguasa. Tak, itu bawah. Dianjurkan bersabar dalam menerima hal-hal yang menyakitkan ketika menyampaikan nasihat ataupun ketika menyebarkan kebaikan. Oleh kerana itu Rasulullah SAW bersabar terhadap tindakan menyakitkan dan ucapan wanita yang mengandung cemuhan itu. Ya, maknanya terkadang waktu kita mengatakan yang baik buat orang yang tengah sedih, kadang kita kena maki pun ada. Ya. Tapi oleh itu ya, kita sebagai penyampai nak menyampaikan, kita pun kena sabar juga. Ya, jadi jangan sampai menyakitkan dia. Tak apalah dia dah cakap macam tu, tapi kita dah bagi tahu kat dia suruh bersabar. Tapi dia maki kita nak buat macam mana? Ibarat macam itulah. Ya. Lagi hendaknya penguasa dan hakim tidak mempekerjakan penjaga atau orang-orang yang dapat menghalang dirinya dari rakyat dan kebutuhan orang banyak. Wanita itu ketika mendatangi Rasulullah SAW tidak mendapati penjaga pintu sama sekali. Ya, jadi ya, dalam hal penguasa, maknanya kalau kita ada ketua kampung, kadang ada penghulu, kadang ada wakil rakyat. Ya, apa salahnya kalau dia nak melawat ya orang bawahan dia? Ya, tak ada salahnya. Ya. Begitu juga orang bawahan kalau nak berjumpa dengannya, patutnya tidak banyaklah halangan. Ya, mudah. Ya, nak kita berjumpa dengannya. Itu maksudnya macam itulah. Contoh Rasulullah, pelik juga, tak ada pun penjaga pintu. Ya, tapi kalau sekarang tengoklah susahnya nak jumpa dengan pembesar. Ya. Baik lagi, dianjurkan kepada penguasa atau orang yang diberi kepercayaan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk mengurus keperluan kaum muslimin agar selalu mengawasi dan memeriksa apa-apa yang dipercayakan kepadanya, lalu menyuruh mereka berbuat kebaikan dan mencegah kemungkaran, memperkecil kesalahan mereka, memenuhi segala kebuntuan mereka, memperbaiki kerosakan yang ada dan menerima uzur mereka. Ya, kebutuhan tu keperluan. Ya. Mungkin ada yang tak faham tu kebutuhan. Ya. Jadi keperluan mereka. Jadi macam itulah maknanya ya kaum muslimin supaya dapat penguasa, maksudnya penguasa ni kena ambil tahu orang bawahan ya apa yang terjadi kepada persekitarannya. Ya, kalau sebab itu perlunya ada pencegahan amar makruf, nahi mungkar. Ya, ada
mencegah pencegahan tentang kemungkaran, menyuruh kepada kemakrufan. Jadi pendek kata, penguasa tidak boleh leka dengan hal-hal yang sedemikian. Apalagi kalau ia berlaku di bawah penjagaannya. Sama ada sekampungnya, setamannya, kalau lebih besar senegaranya, kena mengambil tahu apa-apa keperluan, kerosakan dan sebagainya yang perlu nak dibantu. Lagi, penguasa atau orang yang diberikan kepercayaan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menggayumi urusan kaum muslimin, diharapkan supaya tidak pilih kasih dalam memperlakukan orang-orang yang dipimpinnya dan tidak perlu baginya memakai tanda tertentu agar dikenal orang banyak. Dalam kisah di atas, wanita itu berasal dari kaum awam yang tidak mengenal Rasulullah SAW, dan ini kerana beliau tidak memiliki tanda pengenal tertentu. Rasulullah sendiri jika berada bersama para sahabat beliau, lalu ada orang asing yang tidak mengenai beliau masuk ke tengah-tengah mereka. Nescaya dia tidak bisa menentukan yang mana Rasulullah di antara para sahabatnya. Jadi tidak mengenali, mengenai itu mengenali, mengenali. Jadi Nabi SAW, itulah mana uswatun hasanah kan, contoh yang terbaik. Fi Rasulillahi uswatun hasanah, pada diri Rasul itu adalah satu contoh yang baik. Rasul ketika dia pergi Madinah, dan duduklah orang-orang Mekah di Madinah bersama dengan orang-orang Ansor. Sampai orang-orang Ansor yang tak kenal, orang Ansor ni ada orang yang di Madinah, tapi di antaranya ada yang kenal Nabi sebab dia ada yang pergi Mekah, yang buat bai'ah dengan Nabi, tapi yang lain tu dia tak kenal. Jadi biasanya pembesar-pembesar ni dia ada sesuatu pakaian ni yang mengenal dia sebagai pembesar. Kalau kita tengok, kalau pembesar biasanya pakaiannya macam ni, kita tahu pakaian dan pingat-pingatnya yang dipakai, macam itulah. Tapi orang Ansor ni yang tak kenal ni, dia terpilih memandang serata. Dia pandang sana, pandang sini, mana yang Rasulullah, sampai dia tak kenal. Sebab pakaian Rasulullah tidak menonjolkan satu pakaian yang lain daripada yang lain, sama dengan pakaian para sahabat yang lain. Jadi mereka tak kenal sampai ditunjukkan kepadanya diri Rasulullah, barulah mereka dapat kenal. Jadi macam itulah, terkadang pemimpin-pemimpin ini jangan sampai membawakan datang kepada rakyatnya, jangan sampai menonjolkan pakaian-pakaian yang menjadikan rakyat gerun kepadanya. Jadi tanpa adanya kemesraan. Jadi kalau seandainya dia melawat rakyatnya dengan pakaian-pakaian yang biasa, jadi rakyat tidaklah terasa gerun untuk mendekatinya, untuk menanyakan sesuatu jadi tidaklah gerun. Tapi kalau seandainya memakai pakaian yang tertentu, sehingga rakyat takut nak mendampinginya. Ini sesuatu ajaran yang ditunjukkan oleh Nabi SAW. Macam mana Nabi adalah seorang yang besar kedudukannya, tetapi dalam segi pakaiannya dia tidak menonjolkan yang dia berpakaian hebat macam mana atau lain daripada yang lain. Itulah ciri Rasul SAW yang ada diceritakan dalam hadis ini, dan juga cerita-cerita sejarah berkaitan diri Rasul. Baik, keterangan tambahan. Teruskan. Hadis ini
Hadis ini dijadikan dalil atas bolehnya kaum wanita berziarah kubur. Sebab jika ziarah mereka dianggap sebagai suatu kemungkaran. Rasulullah SAW pasti akan melarang wanita tersebut. Sebagaimana beliau telah melarang mereka meratap. Ada yang menyatakan bahawa sebenarnya Rasulullah SAW tidak ingin menyatukan dua larangan pada kaum wanita secara bersamaan. Sehingga beliau pun menetapkannya secara bertahap. Pernyataan ini dapat dijawab bahawasanya Rasulullah SAW tidak pernah mengakhirkan penjelasan dari waktu yang dibutuhkan. Demikian juga beliau tidak mengingkari ziarah tersebut setelah wanita itu tenang dan mendatang beliau untuk mengajukan alasan berkait perkataan kasarnya. Lagi? Habis kan? Ada lagi yang mempertanyakan, bukankah Rasulullah SAW telah melarang para wanita berziarah kubur dan mengimbau agar orang-orang tidak membangun masjid di areal perkuburan serta melarang untuk menyalakan lampu-lampu di sana. Pertanyaan ini dapat dijawab bahawa hadis yang menjelaskan hal tersebut diriwayatkan oleh para penulis kitab Sunan, kecuali Ibnu Majah. Tetapi pada sanadnya terdapat Abu Salih budak Ummu Hani yang menurut budak ni mana hamba Ummu Hani yang menurut majoriti ahli hadis termasuk salah seorang perawi daif. Adapun hadis yang sahih dalam hal ini adalah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La'anallahu zawatil qubur. Allah melaknat wanita-wanita yang sering berziarah kubur. Demikianlah yang dinukilkan dari Ibnu Abbas, Abu Hurairah dan Hasan bin Sabit sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu, yang dimaksud dengan lafaz zawarat di sini adalah wanita yang memperbanyak ziarah kubur, sebab sering melakukannya akan menjadi pemicu kemaksiatan, misalnya berupa ratapan dan tangisan yang berlebihan ataupun merobek-robek pakaian. Pada kondisi tersebut, ziarah kubur telah keluar dari bingkai yang diinginkan tujuan syariat, iaitu mengambil pelajaran hidup sekaligus mengingati alam akhirat. Baik, sama dulu ya. Jadi dalam hal cerita di sini tentang wanita tadi, dia menangisi ketika di kuburan dan Rasulullah menasihatkan. Jadi diambil atau dipetik daripada cerita ini bahawa wanita-wanita itu boleh ziarah kubur. Tapi ada hadis pula yang sahih, Allah melaknat wanita-wanita yang ziarah kubur. Yang hadis yang dibaca tadi, la'anallahu zawaratil kubur. Maknanya Allah melaknat wanita yang ziarah kubur. Jadi sebenarnya yang dilaknat ataupun yang dilarang wanita ziarah kubur ini, yang sering dijadikan kuburan itu macam tempat mengadu, dijadikan sebagai tempat mengadu, menangis, meratap. Mungkin kita tak melihat bangsa-bangsa lain. Bangsa-bangsa lain ni, kalau mereka di kuburan, amat dahsyat kedudukannya. Mereka meratap-ratap, menangis-nangis, menepuk-nepuk pipi, menapa-napa pimpi, Jadi, perbuatan-perbuatan ini kira melampau-lampau. Terkadang dijadikan sebagai ketetapan. Setiap pagi Jumaat mesti ziarah kubur. Setiap pagi Jumaat mesti ziarah kubur. Jadi hal macam ini juga, ini yang terlarang. Tujuannya kat situ, dia dapat mengadu, dapat menangis dan sebagainya, meratap dan merayu, di situ.
Apalagi biasanya ya waktu hari raya ya. Waktu hari raya dah jadi satu uh, kebiasaan orang-orang kita ya, sebelum balik rumah dia hendaklah ziarah kubur ataupun ya lepas solat ya pergi ziarah kubur baru balik ke rumah. Dah jadi kebiasaan macam tu. Ya sebenarnya ya hari raya itu adalah penuh dengan disuruh kita gembira. Ya jangan kita bersedih. Jadi kalau nak ziarah jangan time tu. Ya itu bukan satu sunnah. Ya. Sebab hari raya itu suruh kita bergembira. Jadi kita datang situ, kita menangis, sedih dan sebagainya. Ya, itu bukan masanya. Salah masanya. Bukan waktu hari raya. Ya. Jadi tidak patut kalau kita lakukan demikian. Jadi kita ziarah, apa tujuan ziarah kubur? Tujuan ziarah kubur itu ialah untuk kita mengingatkan mati. Tapi kalau dah datang ke kubur ya, dengan meratap dan berbagai-bagai ya, akan jadi dikatakan sebagai jadi perbuatan ya, kemaksiatan ya, itu dah jadi haram hukumnya ya. Kadang kita tengok ya, drama-drama bila datang ke kubur, dia ziarah kubur ya, dia boleh berborak-borak dengan ahli kubur tu ya. Mak ni dah apa ni mak datang ni mak ya ziarah mak ya. Kat rumah tu ramai mak, semua balik mak. Cerita macam cerita dia hidup. Cerita kat kubur. Jadi hal macam ni jangan dibawa. Sebab sebenarnya kubur tu hanya sebagai satu semadian yang orang itu sudah mati, ini kuburnya. Di situ dah tak ada apa-apa lagi. Roh tak ada kat situ. Roh dah naik ke langit. Tak ada kat situ. Ya, lama kelamaan, ya, jasad itu ya akan dimakan di tanah, akan hancur. Dah tak ada lagi. Batu nisan tu kadang boleh selamat dan kadang tidak boleh selamat. Kalau dikenakan banjir besar, nisan-nisan ni semua dah hanyut habis dah. Ya, tanda-tanda kubur dah tak ada lagi. Jadi kubur ni hanya semata-mata nak menunjukkan orang tu sudah mati. Ini kuburnya. Itu pun tak tahu boleh bertahan lama ke tidak kubur tu yang kita nak tunjuk dia dah mati kat sini. Kalau seandainya kerajaan ambil tanah tu untuk buat jalan dan sebagainya, kubur dipindahkan, ya, dah dialihkan ke mana, dah tak ada kubur lagi yang dah boleh ditunjuk. Ya. Kalau di Mekah tu 6 bulan biasanya dah diangkut, dia dibuang tempat lain. Ya, dah tak ada lagi kita nak kata, ya mak ya meninggal kat sini, ni kuburnya tak ada lagi dah orang lain dah. Ya. Jadi jangan kita harapkan ya bukan sebab roh ya dah naik ke langit, dah dibawa ke langit, tak ada lagi kat situ. Ya, bagaimana orang yang mati tak ada kubur, seperti dimakan di binatang buas. Ya. Jadi taik binatang buas ya. Yang dibom hancur, tak ada pun serpihan apa pun, habis. Mana kuburnya? Tak ada kubur. Jadi roh semua dah naik ke atas. Jadi yang hidup tu apa? Yang hidup roh, jasad dah tak ada lagi dah. Yang kita ke kubur tu bercerita berborak-borak macam orang hidup tu, ya macam kita pergi berhala, ya cakap dengan orang dengan berhala, mengadu itu mengadu ini. Itu salah kita. Ya. Jadi ya, kita kena fahamlah masalah. Ya, kalau kita nak berdoa, ya nak mendoakan si mati kat rumah pun boleh doakan. Ya doakan kat rumah. Hari-hari lepas solat kita boleh doakan minta ampun untuk si mati itu, tak ada salahnya. Ya. Hanya ziarah itu tujuannya ya kita mengingati mati. Kadang kita dah seronok dengan ya keduniaan ni. Ya bila kita ya bawa ikut jenazah ke kuburan, ya itu ziarah. Ya pada masa itu teringatlah kita. Ya maknanya sekurang-kurangnya kelazatan dunia ya kita pun hilang. Kelazatan dunia, asyik keduniaan tu hilanglah sedikit. Bila ingat mati besok pun kita macam ni, ya teringat macam tu. Jadi kurang-kurang kita ingatlah akhirat.
Itulah tujuannya. Jangan jadikan suatu kemestian. Oh, hari Jumaat mesti ziarah kubur mak ayah. Tiap Jumaat mesti kubur mak ayah. Mak ayah tunggu tu. Sampai macam tu, mak ayah tunggu tu. Ya. Nak doa mak ayah kat rumah pun boleh. Ya. Allah sampaikan doa anak yang soleh. Ya. Kat rumah boleh doa, tak mesti kita pergi ke kubur. Itu yang salah macam tu. Ya. Ada satu tempat tu, ya, kaum ibu ni, ya, dia ziarah sejak kematian suami dia tu. Tiap hari dia datang, ya. Tiap pagi tu, ya, dia datang, dia bawa bunga, ya, tukar bunga hari-hari, ya. Jadi dia punya sayang, ya, dengan suami tadi, ya, hari-hari dia datang, ya, ziarah kubur suami dia. Dia bawa bunga, tak apa-apalah yang dibaca, yang dicakap kat situ, tak tahu. Tapi yang macam tu tak boleh. Yang macam tu tak boleh. Sayang macam mana pun bukan cara macam tu cara sayang. Ya. Nanti tak betul, kita dah buatkan kubur macam berhala. Ya. Baik ya. Kalau baca Yasin tu? Macam mana? Kalau kita baca Yasin? Kita nak baca Yasin. Kat rumah pun kita boleh baca Yasin. Ya. Tak mesti kat kubur. Ya. Itu saya katakan, ya, roh-roh yang ditanam, jasad yang ditanam, dia tak ada roh lagi kat situ. Ya, roh dia semua dah diangkat ke langit. Ya. Dia hanya nak menunggu panggilan sangkakala, ya, kedua. Sangkakala kedua mana dibangkitkan. Itu yang nak ditunggu. Barulah roh ni akan cantum dengan jasad yang baru, ya, bukan jasad yang dah hancur. Jasad yang baru. Lagi keumuman? Keumuman sabda Rasulullah SAW yang diriwayatkan oleh Muslim, inni kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha fa innaha tuzakkiruhum bil akhirah. Sesungguhnya aku pernah melarang beliau berziarah kubur, namun sekarang berziarah kuburlah. Sesungguhnya ziarah kubur itu dapat mengingatkan kalian akan kehidupan akhirat. Yeah. Mengingat kehidupan akhirat harus dilakukan laki-laki maupun perempuan. Tidak ada perbezaan dalam hal ini, maka bagi yang membezakan keduanya, kemukakanlah dalil mengenai perbezaan itu. Ya, jadi dalam hal Nabi pernah melarang sebab perempuan masa tu bila ziarah kubur dia merata-rata menangis-nangis, Nabi pun larang. Ya, setelah mereka ada kesedaran, ya, Nabi tidak ada larang. Ya, macam orang kita pun taklah melampau-lampau sangat kita tengok. Tapi kalau bangsa lain, ya, ada bangsa lain, ya, cara dia di kuburan ni melampau-lampau sangat. Ya, kalau kita tengok, ya Allah, ya, malu kita dengan bangsa-bangsa lain. Kadang hampir lebih teruk daripada bangsa lain. Jadi, ya, itu yang dilarang. Ya, kalau ziarah kita nak mengingatkan kita, ya, menghilangkan daripada kelazatan dunia, ingatkan akhirat. Itu baik, tak ada salahnya. Ya. Lagi apa yang pernah dikerjakan kaum wanita terdahulu dari kaum salafus salih, dan tokoh terdepannya adalah isteri-isteri Nabi SAW. Al-Hakim dan Al-Baihaqi meriwayatkan dengan sanad sahih melalui jalan Abdullah bin Abi Mulaikah radhiyallahu anhu bahawa pada suatu hari Aisyah kembali dari arah kuburan. Lalu aku bertanya kepadanya, wahai Ummul Mukminin, dari manakah engkau? Dan dari kuburan saudaraku. Abdurrahman bin Abi Bakar jawab, Aisyah, bukankah Rasulullah SAW melarang kaum wanita berziarah kubur? Tanyaku lebih lanjut. Aisyah pun menjelaskan, benar.
Tetapi setelah itu beliau menyuruh kita untuk menziarahinya. Lagi Ustaz. Lagi. Jawapan Aisyah radhiyallahu anhu, tetapi setelah radhiyallahu anha. Radhiyallahu anha. Tetapi setelah itu beliau menyuruh kita untuk menziarahinya, menunjukkan keumuman khitab objek pembicaraan baik bagi kaum lelaki maupun perempuan sebagaimana kami kemukakan sebelumnya. Yang demikian tidak dapat dinyatakan sebagai pemahaman atau tindakan para sahabat. Sebab Aisyah pernah bertanya kepada Nabi SAW perihal apa yang harus diucapkan ketika berziarah kubur. Lantas dia menjawab seperti yang terdapat dalam riwayat Muslim, ucapkanlah Assalamu ala ahli diyar minal mu'minin. Semoga keselamatan sentiasa terlimpah kepada para penghuni kubur dari kalangan orang-orang yang beriman. Lagi? Tak apa. Ni masalah untuk ziarah kubur. Ya, kita selalu mengucapkan salam ya kepada ahli kubur. Ya, sama ada ucapan yang berbentuk assalamu ala ahli diyar. Diyar ni mana ahli kubur ya. Minal mu'minin. Ini pun boleh secara pendeknya. Ya, secara panjangnya pun boleh ya. Assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minin wal muslimin wa inna insyaallah muslimun. Contohnya yang panjang pun boleh ya. Jadi persoalannya sekarang ni ya, apa yang kita ucapkan salam kepada ahli kubur sedangkan ahli kubur ni sudah mati. Ya, macam kita mengucapkan datang ke rumah orang assalamualaikum, orang rumah pun menjawab waalaikumsalam. Ya, jadi kita kena faham bahawa ucapan salam ini adalah doa yang bererti ya, mudah-mudahan atau moga-moga Allah memberi kesejahteraan ke atas kamu wahai ahli kubur dari kalangan orang mukmin dan muslim, dan kami insya-Allah akan menyusul kamu. Jadi dalam ya bahasa itu sendiri menerangkan doa tak perlu nak dijawab. Ya, kecuali kita yang sama-sama hidup menjawab assalamualaikum, waalaikumsalam contohnya. Tapi yang kita memberi salam kepada ahli kubur yang sudah mati itu berupa doa. Hanya kita doakan moga-moga atau mudah-mudahan Allah memberi kesejahteraan ke atas kamu wahai ahli kubur. Nampak? Jadi tak perlu kepada jawapan daripada ahli kubur. Ahli kubur tak tahu pun. Ya, kita bagi salam, ahli kubur tak tahu. Sebab ahli kubur ni ya, roh dia sudah naik ke langit. Ya, dia tidur. Macam mana kita tidur malam, kita bermimpi. Dia macam itulah, dia tengah bermimpi. Tinggal nak menunggu hari dibangkitkan. Dia bermimpi. Jadi, kita yang hidup ni hanya tolong mendoakan. Ya, semoga ahli kubur mana yang sudah mati ni, dia mendapat kesejahteraan. Ya, kesenangan, tenang ya dalam mimpinya. Ya. Itu yang dikatakan apa? Azab kubur. Azab kubur tu mana dia mimpi, dia terseksa. Ya, nikmat kubur dia mimpi, ya, dia rasa dia dalam syurga. Mimpi dalam syurga. Kalau azab kubur tu dia mimpi, ya, tapi ya dalam neraka. Macam tu. Itu mimpi, ya. Azab yang sebenar bila? Bila dibangkitkan, dihisap, ya, dah dihisap, di situ baru mendapat nikmat sebenar, syurga sebenar, ya, azab sebenar, neraka sebenar. Macam tu, ya. Jadi sekarang ni roh-roh ni di alam mimpi. Mimpi nikmat atau mimpi azab. Macam tu, ya.
Kita sebagai anak kalau ada orang tua, kita doakanlah selalu. Mudah-mudahan bila doa kita dimakbulkan, ya Allah meringankanlah ya mimpi itu. Maknanya kalau mimpi itu azab sangat, ya Allah meringankan ataupun memberikan kerehatan daripada kesengsaraan mimpi itu. Ya. Lagi di samping itu, di samping itu, Aisyah sendiri pernah berziarah kubur pada masa Rasulullah SAW dan ini dilakukan atas imbauan beliau. Tidak dapat dinyatakan juga bahawa mungkin saja ziarah Aisyah itu dilakukannya sebelum terdapat larangan dari Rasulullah SAW. Sebab anggapan ini merupakan pendapat terlemah berdasarkan 3 argumentasi berikut. Atsar yang bersumber dari Aisyah mengenai ziarah kuburnya ke kuburan Abdurrahman menunjukkan bahawa hal ini berlangsung setelah terdapat larangan dan dihapuskannya larangan tersebut. Yang kedua, pada dasarnya hukum ziarah kubur adalah dibolehkan sebelum terdapat larangan. Baru kemudian datanglah larangan mengenainya. Tetapi setelah itu larangan tersebut dihapuskan atas dasar riwayat-riwayat di atas. Maka hukum ziarah ini kembali pada hukum asalnya, bahkan dianjurkan. Yang ketiga, larangan pertama kali terjadi di Mekah sebagaimana disinyalir oleh sejarah Tashri' pensyariatannya dalam masalah ini. Sedangkan Atsar Aisyah tadi terjadi di Madinah sebab Rasulullah SAW hidup bersamanya di sana. Demikianlah penjelasan ringkas mengenai hukum ziarah kubur bagi wanita yang dapat saya jabarkan di sini. Wallahu a'lam. Jadi artinya kesimpulan kita bahawa ya, perempuan-perempuan boleh ziarah kubur, lelaki juga boleh ziarah kubur dengan syarat ia tidak melampau-lampau ya sehingga merata dan sebagainya. Tetapi bagaimana dengan orang yang kematian suami? Biasanya orang yang kematian suami dia pun ikut pergi sekali pergi ke kubur menyirami ya menyiram air mawar ya pada kubur suaminya. Sebenarnya hal ini ya mengikut syarat tidak dibenarkan. Dia kena beredah di rumah. Ya ataupun si suami tadi hanya dia dimandikan dan dikafankan di masjid contohnya atau disolatkan. Ya dia bolehlah datang ke situ ya untuk memberikan ya kata yang terakhir ya buat suami. Ya, tetapi lepas tu dia tidak boleh terus ikut ke kuburan. Ya, dia baliklah ke rumah. Ya, dan ya di situlah yang dikatakan dia kena beredah di rumah. Dia tidak boleh ya datang ke kuburan ya yang macam mana kita lihat berlaku kepada masyarakat kita. Ya, isteri-isteri itu menyirami air mawar kepada kubur suaminya. Ya, dalam keadaan ya masa itu dia sudah beredah, tak boleh. Ya. Kalau dia nak pergi, nantilah ya masa-masa lepas iddah nanti datanglah ya. Bawalah waris-waris tengok ya kubur itu. Tak ada salahnya. Jadi ya hal macam inilah yang perlu diketahui ya. Jangan terikut-ikut. Kau tak pergi sekali ke? Ya ini kan tak buat ya terakhir buat suami kamu. Contoh macam tu. Ya sebenarnya kita tak boleh ikut ya kata-kata orang-orang yang tidak faham kepada syariat. Ya. Jadi itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada kuliah kita. Dan akan datang bolehlah sambung kepada hadis yang nombor 32 insya-Allah ya. Itu saja, kita sudahi dengan doa dulu. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim.